Bila sebut tentang perceraian, uh, pasangan suami isteri ni bila dia ada konflik, dia akan uh, resah, gelisah dan berfikir cara nak menyelesaikan. Dan apabila kita buntu, kita akan cenderung untuk mencari orang yang boleh memberikan kita pencerahan, jalan mana yang terbaik apa nak buat. Dan kalau konflik rumah tangga ni antara dua saja, okay. sama ada kekal dalam perkahwinan atau bercerai. Okey, betul ke? Okay. Kalau kalau itu itu je dua keputusan yang ada. Kalau nak kekal dalam perkahwinan, kita akan bincang nak fikir macam mana kita nak baiki apa yang ada. Hmm. Apa apa masalah yang timbul macam mana kita nak selesaikan. Hmm. Atau pun salah satu lagi adalah apabila berlaku syiqaq. Per pergaduhan, perbalahan yang tidak tidak boleh diselesaikan atau susah nak diselesaikan, maka hmm. kita akan pilih untuk bercerai lah kan. Jadi maknanya penceraian ini adalah satu, satu salah satu solusi yang ada dalam rumah tangga. Cuma dia adalah solusi yang terakhir kan janganlah bergaduh sikit terus minta cerai dan sebagainya kan betul. maksudnya kalau dah tak boleh selesai sangat dah tak ada cara lagi nak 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 berdamai maka mungkin salah satunya adalah jalan penyelesaiannya adalah cerai cuma dalam keadaan kita buntu nak buat pilihan sama ada nak kekal atau nak cerai di sini penting untuk kita dapatkan pandangan orang yang akan memberikan pandangan yang betul yang tidak bias yang tidak ada kepentingan jadi bila masuk pula contoh ataupun kita kata tip, apa ni penasihat cerai ni. Soalan saya siapakah penasihat cerai ni? Pada saya sesiapa saja yang bila orang tanya pendapat terus nasihat untuk cerai maka inilah penasihat cerai. Oh, kan? Okey betul juga, kan? Dan kenapa penting untuk tanya siapa yang kita tanya ni? Sebab uh, saya bagi contoh, ada orang yang pandai bercakap tentang rumah tangga. Hmm. Belum tentu dia pandai selesaikan masalah dalam rumah tangga. Setuju? Sebab dia hanya mahir bercakap. Maaf saya sebut kadang-kadang ustaz-ustaz kita pandai bercakap. Tapi bila orang datang mengadu masalah, dia sendiri pun tak tahu macam mana nak selesaikan masalah itu sebab bila masalah ni kena cari punca betul-betul. Apa masalah sebenar? Hmm. Saya bagi contoh Izzah kan. Yang datang pada saya kadang-kadang datang. Oh, Cik Fazli saya ada masalah komunikasi. Suami saya diam nak bercakap kan. Saya pun stres kan. Saya bercakap pun dia asyik lari kan. Hmm. Jadi kalau pergi kepada orang yang salah, dia akan kata apa? Oh, ini masalah komunikasi. Bila masalah komunikasi, kena belajar cara bercakap dengan betul. Hmm. Kadang-kadang bila kita troker balik, kita gali lebih dalam masalah dia. Masalah dia bukan tentang komunikasi. Hmm. Masalah dia adalah tentang hati, dah tawar hati dengan pasangan. Maka jadi sensitif, jadi tak nak bercakap. Kan? Jadi kalau sebab saya kata penasihat cerai ni kadang-kadang maaf saya sebut, dia menasihati cerai kadang-kadang berdasarkan pengalaman dia. Hmm. Dia sendiri ada pengalaman cerai. Habis kalau dah ada pengalaman cerai, kalau contohlah betul-betul kita nak buat uh, jawatan penasihat cerai. Berapa kali cerai baru boleh jadi penasihat? Susah juga masa tu kan. Susah juga. Ha, nak nak dikatakan sebagai pakar. Jadi sebab itu pada saya dalam bahasa mudah, penasihat cerai ini boleh jadi kepada sesiapa saja. Sebab itu pada saya, tuan-tuan sekiranya, -tuan, siapa yang menonton, kalau ada orang datang pada anda tanya nasihat, nak minta nasihat, jangan mudah-mudah bagi nasihat, jangan sewenang-wenangnya bagi nasihat, kalau aku jadi engkau, aku dah lama cerai. Oh.